Bapak bore-bore sampai mereka doang mau. Punya anak pintar-pintar ya Bapak. Nangis kan? Lagi, lagi. Bapak punya anak. Lip. Mana lip? Lip. Nose. Lip. Tip. Tongue. Yeah. Hair. Hair. Face. Face. Jack. Jack. Chin. Chin. Neck. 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 Shoulder. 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 Hand. Hand. Hands. Hands. Arm. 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 Hands. Hands. One. Two. Three. Four. Five. Fingers. Fingers. Five fingers. Five fingers. Four. Five. Six. Seven. Seven. Eight. Nine. Ten. Good. That is. Ini ya, kamu tuh pasir kering.